Skai. Push out your saw. This Skai Batam. Kretul kan sebuah daunam tuh. Push out your saw, Keditor, Mynshwa. Ini Skai, push out your saw. Saw Keditor, Mynshwa. Ini saw. Mentala. Ini saw Jongwel. Saw. Skai. Mesti perburung. Perburung mesti. Skai, but foul. Skai kerutu terus Skai mu. Sangat kerentang tetap Skai. Terbang ah, ber. Pegang. Hai bor, side bor. Perabdo. Untung Skai ada payang bersegar ujang deh. Top. Kem. Chấm sao chưa? Lấy ngựa. Oh, lại mong lại yêu kết sao? Oh, lại yêu kết lăng. Mày kết lăng. Bao. Mày kết. Mày xin promo chốt. Đánh lệ được cái đinh vậy. Được cái đinh vậy. Xin promo chốt. Oh, lại yêu kết sao? Lại yêu kết sao? Oh, lại bắt Skai. Skai. Who do you like? Oh, Messi Airpack. Do you like Skai? Who Airpack is Skai? Lapar, do you like? Who do you think about your kids out there? Come on, dear. Sembom dia lah. Sembom kendi dia well mesti. Kendi ke? Ha? Kendi dia kejar. Masih mau rap mesh mat tak sama kendi? Kendi dia kejar. Kendi dia kejar. Yo kita soi map ni. Eh plus kuai. Empat udah gila. Sutai mo, yung amis tay sutai naman tar. Lugo kundi de kajam, kundi de kajam kaso. Yung amis tay sutai naman. Kundi de kajam kung ba? Masay mo rang mayang kawe subscribe daw. Kundi de kajam kaso. Tambol ay nisa tay yokit ni may. Clear pa muna pader. Tam Skai kali ya. Tahu dia lah, dia betul tak nak nama. Oh, leh. Eh, kibang. Oh, siap nak kering ni soal leh. Siap nak kering. Siap sah nak kering. Oh, tu. Oh, dah elak pada kencing pun saya. Iya, yang ni dah elak pada. Yorung Skai rimai, yorung Skai rimai. Hah? Ne? Skai. Dona. Among sim nak kering tak soal tay. Among nungkul mo. Nungkul among. Cepat among cepat. En tay sentai. Tay tay ni tay. No. Tay. Ah, nak cepi mo. Nak cepi among me. Darap itu soal tak tahu dia mo. Selain. Masalah.
Darap pisang tuh diam tomtat mo. Hah? Sekemat itu tan yo lan tiang apo nak kemat. Yo sar kareng nanti yo. Dah lai lek pat, lai malah dah duing. Nia yang sih pedam mai. Tuh bom. Asteng. Oh. Betul dalam Islam betul. Kip yang sai. Sekarang,
Skai jangan batam.